no caralho, balança. Ah, é. Pasukan badan beruniform bulan sabit merah. 16. Tempat kedua jatuh kepada pasukan beruniform pengakap. Dengan jumlah masukan jatuh kepada kedek remaja sekolah. Dengan jumlah masa 169. Tanya diucapkan. Acara guru lah. Iya nih. Eh, ini acara guru lah. Baiklah, kita akan saksikan sebentar lagi adalah acara bagi guru dan VIP bagi 4 kali 50 meter. Kenny dan Tuan Pang Kat Ming. Dan di lorong yang ketujuh adalah pasukan kursusulam yang diwakili oleh Cik Dalam, Cik Lim Keng Siong, Cik Anderson Wong dan Tuan Kavita. Minta maaf kelebih kurangan bahasa dan sebagainya.
Anda diminta untuk berkumpul di sebelah kemah kemenangan oleh rumah ungu dan hijau. VIP dan VIP tempat ketiga dimenangi oleh Rumah Biru dari pasukan Kofiklum dan Johan bagi acara 4x50 meter acara VIP dan guru dimenangi oleh Rumah Kuning.
了。 拜拜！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 拜
acara 4 kali 50 meter. Yeah.
ready ya. Tempat ketiga dimenangi oleh Rumah Biru. Day one, day one, day one.
Kita tidak mengizinkan, tapi majlis masih dijalankan seperti biasa ya. Seterusnya adalah majlis penyampaian, ada upacara penutupan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput yang di Injil Tomiko, selaku yang dipertua pengurusi PIBG untuk memberi ucapan penutupan beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan. How many days y'all take to fix this one? How many days y'all take to fix this one? 1.5 days. I see. Okay.
Sajun. Yeah.